pesan daripada isu RMDB dengan kemerosotan nilai ringgit yang buat kali pertama jatuh melebihi 3.8 untuk satu dolar Amerika. So ini adalah sesuatu perkara yang amat menjadikan tidak pernah nilai ringgit jatuh ke tahap yang begitu rendah. Dan kita harap bahawa perkara ini boleh ditangani dengan serius untuk menunjukkan komitmen kepada keterusan, komitmen kepada accountability, dan bahawa dia tidak terlibat dalam skandal satu FTP. Saya rasa adalah perlu bukan sahaja Perdana Menteri menyaman Wall Street Journal di Amerika Syarikat, tak guna menyaman dekat Malaysia. Kalau menyaman dekat Malaysia, ini hanya satu sandiwara kerana tak boleh masuk, kerana Wall Street Journal dicetak atau berasal dari Amerika Syarikat. Dia mesti sama di Amerika Syarikat pertama. Dan kedua, pada masa yang sama, beliau juga harus saman tu Dr. Mahathir kerana beliau telah menuduh tu Dr. Mahathir terlibat dalam satu kempen untuk mensabotaj kepimpinan beliau, termasuk dengan menggunakan isu NDB. Kalau nak saman tu Dr. Mahathir, boleh saman dekat Malaysia, tak perlu pergi Amerika Syarikat. Pergi kat Malaysia boleh, tak perlu pergi Amerika Syarikat. Tapi Wall Street Journal kena pergi Amerika Syarikat.